Oh, dah belah dah. Dia faham ni, dia faham. Civic eh? Civic kan? Kat polis private. Tadi kat bawah ni, Civic. Kat bangun kereta dia duduk stay, hidup lampu semua. Lampu. Alamak, budak yang naik. Hari ni sponsor apa lagi? Ni, ni kita import daripada Kuala Kangsar. Tak, ajarlah benda tu guna handphone je. Malah lah guna ni. Komputer. Boleh nak guna komputer malah. Pakai handphone je. Cakap itu guna laptop lah. Laptop tu nak check duit. Check duit? Duit apa? Duit cakap. Kadang dia tak ambil duit kita kan. Nak bayar. Oh. Kita ni kat situ lah. Ui, jom. Jom power. Anak tak apa-apa. Wah, baju purple. Mak bagi baju purple lah. Oh, baik tu. Well, jam. Oh, mawi sekarang. Lihatlah. Sebenarnya pakai leket Yonde ni. Yonde. Kita. Haa, kita. Hei. Ni lep seru. Padi tak main. Jol ni. Tak, dia tak ada suara pinik siapa, ada suara pinik lebih. Dah tak cakap. Tak cakap. Hot. Alam mistik ni setuju. Jom tak pernah happy je ni. Oh. Jom tak keluar. Jom tak keluar selu. Zemigap. Zemigap apa? Zemigap. Jadi tu. Kamu bos tu rumah tak jauh. Ambil seluar. Curi-curi masuk dalam ambil curi lagi beli. Tak cakap lah kawan nak beli seluar ni. Buat alasan nak ambil seluar yang yang kompos tadi. Tak ada pun fikir nak balik rumah. Nak balik rumah tak malam lah. Temani. Jadi Zul.
Ni apa beg ni sini ni? Aduh. Siapa tu? Aduh, mana aja? Kak. Pergi. Apa yang aku ni? Tak eh ni. Nanti. Nanti dua. Bila. Kau pergi lah ni. Ngakan ni. Thank you.
Pantun lah. Sampai jumpa di video selanjutnya.